Okay. So kat sini you tengok question dia nak you decompose. So decompose 4x square plus 3x plus 1 over x plus 1 times with x square plus 1. So kalau kat sini you tengok dia tak ada simbol pun, simbol integrate. Dia suruh you decompose, maknanya dia suruh you tukar dalam bentuk partial fraction. So dia tak perlu, dia tak nak you integrate. Okay, so final nanti you kena tengok soalan tu betul-betul. Contoh soalan ni dia tak nak you integrate. Nanti you integrate, biasa dia tak potong markah tapi bazir masa lah. Okay, macam ni dia tak nak you integrate. Kalau dia nak integrate, dia akan tulis simbol integrate kat sini. Okay, so kat sini you tak perlu integrate lah. So dia nak you decompose je, maknanya suruh you tukar from fraction ni into partial fraction. Okay, so kalau partial fraction, you kena tengok pada denominator. Macam soalan ni dia dah siap factorize kan, denominator. So kalau dia dah siap factorize, senang. Maknanya you terus refer pada dia punya case. Okay, tapi ada certain question dia tak factor kan dia. Dia bagi dalam bentuk expansion. Contoh dia bagi dalam bentuk x cube. Okay, contoh plus x square plus x plus 1. Contoh ataupun dia bagi in terms of quadratic ke, ni untuk denominator. So kalau denominator dia tak bukan bentuk factorize, first step dia you kena factorkan denominator. You kena check. Sama juga kalau dia dah factor pun sama. Dah factor you still kena check sebenarnya dia boleh tak factorkan lagi. Okay, tu untuk first step untuk partial fraction. You kena tengok denominator. Numerator ni tak apa, kita nak solve je nanti. Okay, so you check pada denominator. So kalau kat sini dah factor, so kalau you tengok dah bentuk simplified form lah. X plus 1 dengan x square plus 1. So x square plus 1 je tak boleh factor. Tak boleh factor tu maksud saya kalau you check guna calculator dia akan keluar imaginary number. So kalau you check dia keluar imaginary number tu maknanya tak boleh factor lah. Okay. Lepas tu you kena refer balik you punya case lah untuk partial fraction. Okay. So for partial fraction, first x plus 1. X plus 1 is a linear. So kalau linear, dia akan refer to case 1. Okay. So contoh kita ada ni, contoh saya ada 4x square over with x plus 1. Yang ni is a linear function. So linear function dia akan in terms of A, you punya numerator je. Okay, so dia akan dapat, saya copy balik, 4x square plus 3x plus 1 over with x plus 1 and x square plus 1. Okay, so yang first factor is a linear. So linear sebab x tu power 1. Linear and second ni x square plus 1 ni kalau you check guna calculator x ni you akan dapat imaginary number. So yang ni kita consider as irreducible. So irreducible quadratic factor. Okay, so kalau linear you kena ingat balik dia case 1 ya. So kalau linear you punya numerator must be constant. So a over x plus 1. Okay, so plus with irreducible quadratic factor. So irreducible quadratic factor ni dia tak boleh factor. So dia consider as case 3. Okay, so case 3 irreducible quadratic factor. So you kena pakai bx plus c. So over with x square plus 1. Okay, so ni you punya case. Ataupun kalau saya nak recall balik, you punya case dia, kita ada 4 kan case dia. So untuk yang case 1, kalau dia linear numerator dia, contoh kita ada 4x square. So over x plus 1 dengan x minus 2. Okay, so yang ni you akan dapat both linear. So factor dia akan dapat a over x plus 1. So plus with b over x minus 2. Okay, lepas tu kita ada juga case 2. So kalau case 2, example dia 4x square. So over with, yang ni repeated factor. Contoh kita ada x plus 1 power 2. Okay, dia linear tapi dia repeated factor. So you akan dapat a over x plus 1. So plus with b over x plus 1 square. Okay, ni kalau power 2. Or kalau you ada power 3, contoh 4x square over x plus 1 power 3. So dia akan jadi a over x plus 1. So plus with b over x plus 1 square. So plus with c over x plus 1 cube.
Okay. Ini untuk case 2. Bila dia repeated factor. Dia factor yang sama tapi dia repeated. Okay. Lepas tu kita ada case 3. So kalau case 3 untuk irreducible quadratic factor. Contoh dia kita ada 4x square over with x square plus 2. So x square plus 2 pun sama. Kalau you check using calculator, dia punya x tu akan jadi imaginary number. So kalau x tu imaginary number, automatic akan jadi case 2 lah. Maknanya dia tak boleh nak factor. Okay, so biar je dalam bentuk kuadratik. So nanti you punya form dia akan dapat bentuk ax plus b. So over with x square plus 2. Okay. Or dia boleh juga jadi dia combine. Contoh kita ada 4x square over with x square plus 2. So yang ni case 3 tapi dia repeated factor. So nanti dia akan dapat ax plus b over with x square plus 2. So plus with cx plus d over with x square plus 2 square. So yang ni dia combine. So ni example ni saya combine case 3 and case 2. So case 2 and case 3. Okay. So yang dalam ni dia repeated factor. Yang dalam ni dia irreducible quadratic factor. Okay, sebab tu saya pakai ax plus b. So number 1 pun saya pakai in terms of linear cx plus d. Tapi dalam masa sama dia juga repeated factor. So repeated factor you refer balik yang case 2. Okay. So untuk yang ni yang case 3, yang case 4 tu sebenarnya dia combine. So saya tak ambil lah yang case 4. Case 4 tu lebih kurang yang ni. Dia combine case 1, case 2, case 3. Okay. So saya pergi terus kepada case 5. So kalau you refer you punya note sudah ada case 5. Yang last sekali yang ni untuk improper. So improper ni kalau degree atas dia lagi besar daripada degree bawah. Okay, kalau you tengok case 1, case 2 dengan case 3 semua degree atas dia lagi kecil. Ini sama ni. Okay, so ni saya tukar. Okay. So saya ambil 4x. Sebab dia kalau equal degree sebenarnya you kena buat long division. Okay, so yang case 4 ni dia untuk degree atas dia sama dengan bawah. Maknanya contoh atas dia 4x square. Bawah pun you ada power 2, contoh x square plus 1. So ni sama degree dia. Or degree atas dia lagi besar. Contoh kita ada 4x cube over with x square plus 1. So ini power atas dia lagi besar pada bawah. So dua-dua ni example of improper. Okay. So you kena ingatlah bentuk improper macam mana. So nanti exam pun sama. Kalau dia bagi dalam bentuk partial fraction, first you check dulu. Sebelum you factor, tadi saya beritahu you factor denominator kan. So sebelum you factorkan denominator tu, sebenarnya first step dia you check dulu. Proper ke improper. So ada case yang dia bagi yang improper. So bila dia bagi improper, you jangan terus solve pakai case 1, case 2, case 3 tu. Okay, nanti you pun semua solution dia salah lah. Okay, so kalau improper, you kena ingat first step dia you kena buat long division dulu. Okay, you tukar dulu kepada proper, lepas tu baru you boleh refer case dia, case 1 ke, case 2 or case 3. Okay, so ingat you check dulu sama ada dia proper or improper. Okay, so ni untuk you punya partial fraction lah. Ini you punya case dia. Okay. So untuk yang question Y ni, kita ada okay. So case 1 we have A over X plus 1. So ni case 1. And we have BX plus C. So ini refer to case 3. Untuk irreducible quadratic factor. Okay. So markah dia, dia akan bagi sini lah. So kat sini 1 mark. Okay. So untuk proper ni yang penting yang ni so tolonglah you check banyak kali you punya partial fraction ni. Dia kalau yang betul atas ni, biasa bawah ni kalau you silap sikit tu, biasanya dia tak banyak hilang markah lah sebab you dah betul yang atas. Dia biasanya hilang banyak markah kalau yang atas ni you salah. Okay. So kalau atas ni salah memang you akan dapat sikit je markah. Mungkin dapat separuh, contoh full mark dia kat sini 8 kan.
So partial banyak markah Contoh 8 mark. So kalau you salah yang atas ni, biasanya you akan dapat separuh je ataupun kurang daripada separuh sebab you punya basic dah salah dah. Okay. So untuk partial first you kena ingat dulu ni. Check betul-betul you punya partial fraction ni. Okay. Form dia betul ke, case mana, case 1, case 2 or case 3. Okay. So nanti saya akan tunjuk juga dekat markah, kat mana dia bagi markah nanti. Supaya nanti final you tak skip step. Sebab saya tahu you punya test tadi tu banyak yang skip step. Saya tahu macam mana dia skip step, sama ada dia memang dia tahu buat tapi dia skip ataupun memang dia ambil daripada internet solution dia. Sebab internet kadang tu dia ada skip step. Okay, sebab internet dia pentingkan dia punya final answer. Tapi kita punya maths ni untuk you punya final, tak kisahlah final ke test tadi tu pun sama. Final answer tu dia satu markah je. Okay. Yang lain tu macam ni, you ada 8 mark. So 8 marks ni you punya final answer tu you dapat betul satu markah je final answer. Okay, yang lain semua pada you punya step by step tu. So you jangan skip step untuk final nanti. Okay, walaupun you rasa step simple je, tak apa, you buat je. Okay, so kat sini you nak solve dia. Okay, you ada 4x square plus 3x plus 1. Okay, so over with x plus 1 dengan x square plus 1. Okay, so A timeskan dengan, sebab A ni denominator dia x plus 1. So you nak tukar bentuk macam ni, makna you kena multiply dengan x square plus 1. Okay, so atas pun samalah, multiply with x square plus 1. So A times with x square plus 1. Okay, so pluskan. Kalau ada bx plus c ni, saya prefer you buat bracket ni, bx plus c. Okay, and you tengok denominator for bx plus c. So bx plus c denominator ni is x square plus 1. So x square plus 1 nak jadi yang asal ni, maknanya you kena multiply with x plus 1. So atas pun samalah, you kena multiply with x plus 1. Okay, you akan dapat x plus 1. So over with x plus 1 times with x square plus 1. Okay, so your denominator dah sama, then you boleh cancelkan denominator. Okay, so you left with 4x square plus with 3x plus with 1, so equal to A, x square plus 1, so plus with bx plus c times with x plus 1. Okay, so ni you punya, you nak solve kat sini lah. So daripada sini you ada dua method. Okay, so dua method, so kat sini lagi satu markah so kita dah dua markah dekat sini. Okay, so nanti you boleh, depends lah. Kalau you ingat balik, you nak solve dari dua method, sama ada you boleh equalkan, you boleh solve simultaneous equation. Maknanya kalau simultaneous equation, you kena expandkan this side, so removekan semua bracket dia, lepas tu you kena factorkan balik. Okay, yang itu untuk first method. Ataupun lagi satu method, you boleh eliminate value. So saya biasa pakai yang second method lah. So depends, so method tu depends pada you macam mana. Mana yang you rasa lagi senang. Okay, so ini tapi yang untuk kelas ni saya akan solve pakai yang method nombor 2. Okay, so saya nak solve dia. Okay. Okay, so tadi kita ada 4x square plus 3x plus 1 over with, sorry, dah tak ada over, kita dah remove tadi. So equal to A, x square plus 1, so pluskan dengan bx plus c timeskan dengan x plus 1. Okay, so you akan dapat, so ni second markah tadi sebab dari 8 markah so you dah dapat 2 markah lah. Okay, after you expand, you eliminatekan denominator. Okay, so kat sini saya pakai eliminate value. Contoh saya assume let x is equal to negative 1. So saya assume x equal to negative 1 sebab saya nak remove b and c. So kalau saya assume x equal to negative 1, automatic kat sini akan jadi 0 nanti. Okay, so substitute negative 1. Okay, so ni kalau you pakai method eliminate value tu, you kena tunjuk you substitute value tu.
So negative 1 square plus 1. Okay, so plus with B, negative 1 plus C. Okay, so negative 1 plus 1. So kat sini jadi 0 nanti. Okay, so automatic this one 0. Okay, so nanti you boleh solve for A. Then you have A is equal to 1. So you dapat dah A. Okay. And next saya boleh assume X is equal to 0. Okay, so when X is equal to 0, so saya assume X equal to 0, so nanti you boleh eliminate yang B ni. Okay, you boleh eliminate B, A dah ada value, then you boleh calculate for C. Okay, so let X is equal to 0, sama juga, saya substitute X dia dengan 0. Okay, so equal to with A. So A dah ada answer tadi, dapat 1, so 1, 0 square plus 1. So plus with bx. So b times 0 dapat 0 lah. And you have c je. So c 0 plus 1. Okay. So nanti you boleh solve. C is equal to 0. Okay. So you dah dapat c equal to 0. So kita ada variable ada 3 tadi. Kita ada constant dia kita ada 3. A, B and C. So kita dapat 2 value dah. A and C. So tinggal B je. So nak calculate B, you boleh assume je any numbers. Contoh saya assume let X is equal to 1. Okay, so any numbers tu selain daripada yang negative 1 dengan 0 lah. Okay, so let X is equal to 1. Lepas tu you substitute dalam you punya equation tu. Plus with 3, 1. So plus dengan 1. So substitute terus A. A dia is 1. So 1 square plus 1. So plus with B. Times X dia 1, so plus dengan C. C dia is 0. Okay. And 1 plus 1. Okay, so kalau tengok dia ada constant B je. Maknanya you boleh terus calculate B lah. Okay, nanti you solve. B is equal to 3. Okay. So answers dia akan bagi in terms of you punya value. Dia akan bagi value A dia berapa dengan value C. Okay. So yang B ni value dia sebab dia repeat step yang sama. So dia akan value dia akan terus embedded lah. Okay. So nanti you punya markah dia akan bagi pada you punya step. Step tu dia akan pilih mana dua yang betul. Okay. So you dapat apa markah dekat sini? So kita dah ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So markah lagi satu kat sini. So tadi ni markah number 2. So number 2, 3, 4, 5, 6 dengan 7. Okay, so you dah dapat 7 mark dah. Okay, sebab tu you kena buat step dia, kena jangan skip step. Okay, so markah dia semua pada you punya solution ni. Okay, sebab tu kalau contoh, you tak buat step ni, A you salah kira kan. So nanti dia akan potong markah pada A. So A dia tak dapat markah lah. Tapi you punya markah pada step ni, dia still dapat markah. Sama juga C. Contoh C pun you salah kira juga. Okay. So C pun salah kira. So you dapat kosong kat sini. Tapi dia still boleh bagi markah kat sini. Asalkan you buat step. Kecuali you tak buat step. Bila you tak buat step, so memang markah tak ada lah. Sebab you dah salah kat sini. So step pun tak ada. So tak ada markah. So yang first pun tak ada step juga. Tiba je ada A. Sebab tu you kena ada step tu. Sebab tu saya nak you buat step. Step tu sebenarnya dia akan tolong you dapatkan markah. Okay. Sebab you kira kadang tu maths ni you salah sikit. Simbol contoh kat sini you terletak minus. So automatic terus answer dia salah. So maths senang nak buat salah kira. Okay. Sebab you simbol sikit contoh satu yang ni pun you silap letak terus jadi markah. So dia markah salah lah. You punya answer salah. Okay. So cara nak selamatkan you punya markah tu, you kena tunjuk step. Okay, nanti saya boleh bagi markah pada you punya step. Tapi step yang betul lah. Kalau step you tu salah, contoh kat atas ni, you assume X negative 1. Tiba you masuk value 1 pula kat sini. Yang tu tak dapat lah. Maknanya step yang betul tu bila you assume negative 1, lepas tu you substitute pun negative 1. Macam tu dia punya step yang betul lah. Okay, sama juga untuk yang second. You assume X equal to 0. So you kena masukkan X is equal to 0. Dia akan dapat markah kat sini. Kalau you masukkan value yang betul. Walaupun you punya answer you salah. Okay.
So ni you punya untuk biasa je lah. Nanti kalau nak marking nanti. Okay. Lepas tu, okay, so you dapat 7 marks dah kat sini. Tinggal you nak substitute je. Sebab dia nak you formkan partial fraction. So last step dia, you substitute balik dalam yang ni. Dalam yang form yang first ni. Okay, so you punya final answer, we have 4x squared plus 3x plus 1. So over with x plus 1, x squared plus 1. Okay, so nanti A dia tadi dapat 1. So 1 over x plus 1. So plus with 3x. Okay, so C tadi 0 and B dia you have 3. Okay, so you have 3x over with x squared plus 1. Okay, so ni yang markah untuk yang ke-8. Okay, so kita ada 8 marks ke sini. So kalau tengok you punya final dapat 1 markah je. Okay. So ni untuk part A. Untuk question subjektif. Okay, subjektif untuk number 1. Okay, partial fraction. So nanti you study jugalah. Kalau tengok yang Oktober 2019 pun ada partial fraction. Okay, lepas tu saya nak pergi yang question number 1B. So number 1B ni for integration by parts. Okay. Ada soalan tak for partial fraction? Tak ada? Ada. Saya nak tanya soalan, maksudnya kalau guna substitution atau compare coefficient tu memang supposedly akan dapat jawapan kedua sama dengan cara tu. Sama. Berarti cara markah dia bagi pun sama. Maknanya kalau you pakai method expand kan, you substitute value, you expand, lepas tu you solve simultaneous equation. So sama jugalah dia akan bagi you pada method you buat simultaneous equation tu dengan you punya answers untuk A, B ni, A, B, C. Okay. Okay, terima kasih Ada. Okay. So method tu depend ni mana you rasa you biasa buat lah. Biasanya final kalau tengok partial dia paling banyak pun dia sampai C je. Dia jarang keluar sampai constant dia D ataupun E. Nanti you nak solve pun lama. So kalau constant dia sampai C, kalau you rasa you prefer method yang lagi satu, method yang expand, lepas tu you solve simultaneous equation kan. Saya rasa tu pun okay buat sebab dia setakat constant dia 3 je, still tak kompleks sangat lah kalau you nak buat simultaneous equation. Okay, so you buat method mana you rasa you selesa. Okay, you kurang you nak buat salah dia. Okay, so ni untuk yang question partial fraction. Lepas tu saya nak masuk yang by parts. Okay. So untuk question B, find the general solution of x ln x. Okay, using integration by parts. Okay. So you nak integrate by parts. So kalau you tengok balik by part, okay, kita ada integrate x ln x dx. Okay, so kalau by part you kena ingat balik yang keyword tu. Kita ada leg. Okay, so L ni refer to ln, ni priority to choose U So kita ada ln, A tu refer to algebraic, and T refer to trigonometrics, and E refer to exponent. Okay. So kalau untuk integration by part, first you tengok, ni saya akan refer one by one lah, leg ni. First kita ada ln. So ln ni sebab dia punya first priority, so you kena tahu macam mana you nak differentiate ln. Okay, so kalau you nak differentiate ln, okay, contoh saya bagi, okay, contoh kita ada function dia, u dia. Okay, u dia example kita ada ln 2x. Okay, so bila you nak differentiate, du over dx. Okay, so saya recall balik macam mana you nak differentiate ln. So you kena tahu jugalah sebab ln ni dalam you punya leg ni. Okay, tapi nak senang sebab ln ni senang sebab you tak perlu tahu macam mana nak integrate sebab ln memang tak boleh integrate. Dia hanya boleh differentiate je. Sebab tu dia punya priority dia bagi pada first kat dia. Okay, sebab u tu mesti akan bagi kat dia sebab dia tak boleh, dia tak ada choice lain dah. Dia boleh differentiate je. Okay, so you untuk ln you hanya ingat macam mana you nak differentiate ln.
Okay, so ln 2x, you nak differentiate dia. First, you ada function after ln ni, you kena differentiate function ni. So, you akan differentiate dapat 2. So, overkan dengan 2x balik. Okay, overkan balik dengan original function dia. And you will have 1 over x. Okay, contoh ataupun you ada u equal to ln x square. Ln x square you nak differentiate. Okay, du over dx. So differentiate ln x square sama juga. Function ni you differentiate dulu. Maknanya you dapat 2x. So overkan dengan, you copy balik original function, kita ada x square. Okay, and you simplify, we have 2 over x. Ini macam mana you nak differentiate ln. Sama juga kalau you ada u equal to ln x. Ini yang basic. U equal to ln x. So kalau you lupa yang basic pun, you boleh differentiate pakai teknik yang sama. Okay. So kita ada x, differentiate x, dapat y, and overkan balik dengan original function ni, kita ada x. Okay. Ini untuk yang late, yang untuk yang first. Macam mana you nak differentiate untuk late. Untuk yang ln, function ln. Okay. Tapi dia ada juga case yang dia bagi u dia bagi dalam bracket, contoh ln x square. So kalau bagi bentuk macam ni, yang ini you kena solve pakai formula. Maknanya ini macam differentiate. Ni kalau you ingat power rule ke, saya tak sure nama dia apa. You bawa dekat depan, so you akan dapat 2. And you copy balik ln x, lepas tu 2 tu you minuskan dengan y, lepas tu differentiate balik dalam bracket. Okay, so you akan dapat differentiate ln x, you akan dapat 1 over x. Yang ni pun boleh. So kalau ln biasa soalan dia macam ni je lah. Dia akan bagi sama ada function dia terus macam ln 2x or ln x square ataupun ln x. Or dia bagi dalam bentuk bracket macam ni. Bracket lepas tu dia ada power. So kalau ada power, then you kena bawa je ke depan lah. Jadi sama juga you nak solve yang algebraic. Ada power, saya rasa power rule pun nama dia. Power rule untuk differentiation. Okay. So ni untuk power rule. Ni untuk differentiate ln. Algebraic saya rasa okay, you tak ada problem. Algebraic ni yang function x tu. So kalau function x square ni, you kena tahu dua-dua lah. You tahu macam mana differentiate. So you kena tahu juga macam mana nak integrate. Sebab dia tengok pada soalan dia. Sebab dia dekat tengah-tengah kan. Maknanya dia boleh juga differentiate, dia boleh juga integrate. Tapi algebraic saya rasa you boleh buat algebraic. Integrate dengan differentiate. Next untuk trigonometric. So trigonometric pun sama, you kena tahu dua-dua. Macam mana nak differentiate, macam mana nak integrate. Okay. Sebab dia boleh bagi, sebab you punya by part dia, you kena tahu kan dia ada 2 part. Satu part kena integrate, satu part kena differentiate. So start daripada algebraic, trigo dengan exponent ni you kena tahu dua-dua. Macam mana nak integrate, macam mana nak differentiate. Okay. So nanti you kena refer balik lah you punya notes untuk trigonometrics dengan untuk you punya exponent. Okay. Contoh saya ambil satu lah. Kalau untuk trigonometrics. So kalau trigonometrics, okay. Contoh you nak differentiate. Okay, differentiate trigo, you ada u equal to cos 2x. Okay, so you nak differentiate. So you kena ingat, differentiate cos, you akan dapat negative sign. Okay, so you akan dapat negative sin 2x. Okay, lepas tu differentiate balik, power function dia you akan dapat 2. So becomes negative 2 sin 2x. Okay, and kalau you nak integrate pula. So kalau contoh saya ambil function yang sama, contoh kita ada function integrate, you nak integrate cos 2x. Okay, so kalau integrate cos 2x, kalau differentiate dapat negative sign, integrate dia akan dapat positive sign. So sin 2x, so kalau tengok sama je, dia still dapat sin 2x. Tapi kalau integration, after you differentiate 2x ni, you kena letak dekat bawah 2 dia. So nanti final answer dapat 1 over 2 sin 2x. Okay. So ni untuk beza differentiation and integration. Kalau differentiation maknanya after you differentiate dia, so you letak 2 ni kat depan.
Tapi untuk integration tu you letak dekat bawah denominator. Okay, so you akan dapat answers dia. Okay, ni untuk integrate dengan differentiate. Kalau untuk exponent, okay, contoh exponent. Okay, so kalau exponent function. Exponent function, contoh saya nak differentiate. Differentiate u equal to e for x. Okay, so du over dx. Kalau differentiate, first you copy e for x. Lepas tu konsep dia sama macam trigonometrics tadi. You differentiate power dia dapat 4. So 4 tu you letak kat depan. So dapat 4e for x. So dia lebih kurang sama macam yang ni. You differentiate tu pun you letak kat depan. Ni untuk differentiation. So konsep dia lebih kurang sama. Untuk integration, contoh kita nak integrate e for x. E for x dx. Okay, so first step dia sama, you copy e for x. Lepas tu you kena differentiate batas power dia dapat 4. Tapi 4 tu you letak dekat bawah. So dapat 1 over 4 e for x. So konsep dia kalau you compare dengan trigonometrics pun sama. So trigonometrics pun after differentiate, yang tu letak dekat bawah. So sama dengan exponent. So you differentiate x tu, so you letak dekat bawah. So you dapat answers tu. Okay. So ini untuk differentiation and integration. Ni example lah. So you boleh, nanti you boleh study balik. Kalau selain daripada example yang saya bagi. Okay. Okay, tapi maknanya main dia you kena tahu dua-dua kan. Tahu differentiate dengan integrate untuk algebraic. Trigo pun you kena tahu macam nak differentiate dengan integrate. So exponent pun you kena tahu macam nak differentiate dengan integrate. Okay. Untuk by parts lah. Okay, so saya nak solve untuk yang B. Kita nak integrate x ln x dx. Okay. So integrate x ln x dx. Okay, so integrate x ln x dx. First you need to identify. Okay, by parts dia kena ada first SU, another one as dv. Okay, so u is between algebraic and ln. Okay, so kalau you refer yang late, okay, first priority for you must be ln. Okay, so u dia is ln x lah. U is ln x and dv is equal to x dx. Okay. So student biasa silap dia, sebetul yang biasa sudah silap dia tak letak dx. Dia penting you letak dx mungkin kalau you tak letak dx, dia akan potong satu markah nanti. Okay, dx ni penting sebab dx tu kalau you refer you punya area, dx tu you punya thickness. Kan, kalau you nak cari contoh ni area, you tak boleh kata area dia length je. So area equal to length. Kan, tak boleh kan. So nak kata area dia mesti length, kena multiply dengan dia punya height ni. Baru you boleh kata dia area. Sebab tu dia mesti ada you punya dx tu apa. Okay, maknanya dv is x dx. Okay, so jangan lupa dx ni untuk you punya dv. So dapat satu markah kat sini. You pilih pun dapat markah dah. Okay, tapi you kena pilih yang betul lah. Mana you punya dv. Okay, lepas tu you differentiate. Differentiate du over dx. So differentiate ln x dapat 1 over x. Lepas tu nak dapat you need to integrate. So integrate x dx. Okay, so integrate x is x square over 2. Okay, so markah dia dah akan bagi kat sini dan kat sini. Okay, sebab tu you kena buat step by step. By part ni nanti kalau keluar soalan by part, saya nak you buat macam ni dia mesti ada 4 komponen ni. Saya tak nak you repeat benda yang sama you buat masa test hari tu. Test hari tu dia keluar substitution kan. Contoh you nak substitute, you nak pakai substitution method. Substitution method contoh kita ada x times dengan cos x square. Ni contoh You pakai substitution method, dia mesti ada u. U dia is x square, lepas tu you differentiate, dia dapat 2x, lepas tu you derive what is the dx equal to du over 2x. Dia mesti ada step ni semua. Ada yang student, dia tak ada pun step ni, tiba-tiba je terus dia jadi u. Yang tu yang saya tak nak dia tiba-tiba je dua answers. Bila you buat macam tu, you punya examiner dia akan jadi macam dia was-was tau.
You buat betul ke ataupun you tengok internet. Okay, so you jangan buat you punya examiner tu macam fikir 2 kali. So you kena buat step by step supaya you nak prove yang memang you buat, you bukan tengok internet. Okay, sebab kita buat online sekarang ni, bila online dia ada banyak possibility dia. Okay, so you jangan skip step. By part saya nak you ada 4 komponen ni. You ada U, dV, what is the du and what is the v. You miss 4 komponen ni, you hilang 3 markah kat sini. Dia dah 7 marks kat sini. Atas ni pun you pilih ni pun dah dapat 3 marks. You belum solve pun lagi. Okay, so kalau you betul atas ni, you dapat dah 3 marks. Okay, lepas tu you masuk ke dalam you punya formula. So formula by parts, kalau tak silap saya dia bagi so kalau dia bagi you tak perlu hafal. You boleh tengok yang partial ni, yang 2019 ni dia bagi formula dia. Okay, so formula for integration by parts is integrate of x ln x dx. Okay, so equal to uv minus integrations of v d. Okay, so you masukkan balik u. So masuk pun sama, you check. Biasa student dia atas ni dah betul. Lepas tu bila dia nak masuk dalam formula tu, dia tersilap pula ambil. Dia u, dia ambil v ke, dia ambil du. Betul, dia tak dapat markah kat situ. Okay, so you kena pilih betul. So u dia is ln x. Okay, lepas tu v dia is x square over 2. Okay, so minus with integrations of v. So v copy balik x square over 2. And dia nak du. So du you boleh derive kat sini. Du is 1 over x dx. So times with 1 over x dx. Okay. So nak senang yang bawah ni, lagi satu you jangan simplify. Yang depan ni kalau you takut silap, you jangan simplify dia. Makna you biar je betul dia macam ni. You jangan multiply x, multiply dengan x square. Okay. Masa student dia multiply pula x, multiply dengan ini. So nanti dia expand dah jadi salah dah. Okay, so kalau you tak nak, you letak je kat depan. Macam ni. Okay, so minus with yang belakang ni, ni you simplify dulu. Sebelum you integrate, you kena check dia boleh tak simplify. Kalau boleh simplify, you kena simplify dulu. Okay, benda ni saya simplify, you akan dapat 1 over 2. Lepas tu you akan dapat x. Okay. Lepas tu after you dah simplify, you check balik. So dah tak boleh simplify, baru you proceed. So x square over 2 ln x minus with 1 over 2 x square over 2. Okay, so pluskan dengan c. So yang belakang ni kalau you nak expand boleh. You akan dapat x square over 4. Okay, so markah dia akan bagi you first kat sini. So yang ini you masuk je dalam formula pun dapat markah. Okay, sebab tu you kena tunjuk, you masukkan you pun satu-satu. Tapi you masukkan yang betul lah. Maknanya you akan refer balik yang atas ni. Okay, contoh dia, kalau you punya v dia, example v you salah. Sepatutnya integrate x, you akan dapat x square over 2. Contoh tiba you integrate, you dapat x cube over 3. Ataupun you buat x cube over 2. You tersilap power dia. So dia akan tolak markah kat sini. Tapi bila you masukkan value kat sini, dia still dapat markah. Dia macam error carry forward. Walaupun you masukkan V yang salah pada you punya formula, tapi dia still dapat markah lah. Sebab kita dah tolak dekat atas ni. Okay, so bawah ni asalkan you ambil betul-betul yang daripada atas ni. Okay, daripada 4 komponen ni. So you masuk dalam formula, you akan dapat lagi 1 markah. Okay, so yang itu markah nombor 4. Ni 4 marks dah. Okay. Okay, so you dapat markah 4 marks. Lepas tu next markah dia pada you simplify. Dapat simplify ke sini. So dapat 1 over 2x. Lepas tu you integrate. Dapat 1 lagi markah. Lepas tu you punya final answer. Dapat 1 mark. So total kita ada 7. So 3, 4, 5, 6, 7. So kita ada 7 mark. So kalau tengok final answer dia 7 je. Okay. Sebab tu yang test hari tu, siapa yang tak buat step by step, tiba-tiba dia dapat final answer, dia biasanya dia akan bagi 1 markah ataupun kosong. Okay, sebab maths dia, you punya final answer ni, walaupun final answer betul, tapi you punya method tu salah, final answer tu mungkin dia tak akan dapat markah lah.
Okay, dia tak boleh dapat markah final answer selagi method you salah. Okay, so kalau method you betul tapi final answer tu salah, then dia boleh dapat markah lagi. So maths ni dia pentingkan method tu. Okay, dia tak pentingkan sangat final answer. Final answer tu satu markah je asalkan you punya method tu betul. Okay, so you kena tahu method macam mana you nak solve. Okay, so ni untuk integration by parts lah. Ni example dia. You boleh juga refer yang October 2019. Tu pun ada integration by parts. Okay. So nanti final, you kena buat step sama macam ni buat satu-satu macam ni. You tunjuk U dia apa, DU, lepas tu DV dengan V. Okay. Lepas tu you masukkan dalam formula. Masuk dalam formula pun you kena check betul-betul lah you masuk yang formula daripada atas tu. Okay, you masuk formula, lepas tu you simplify yang belakang ni. Okay, you simplify dulu yang ini. Lepas tu baru you boleh integrate lagi sekali. Okay, baru you akan dapat final answer dia. Okay. Ada soalan tak untuk by parts? Madam, Yeah. dekat jawapan dia factorize kan yang x kuasa 2/2 ni kan. Kalau tak factorize tak apa ke madam? Dia factorize jangan secek. Tak apa. Tak factorize pun tak apa. Tapi Okay. kalau boleh you expand lah kat sini. You expand ni. Okay. So tu dikira as your final answer. Okay. Sebab takut juga kalau you factor nanti you salah pula factor kan. Nanti daripada you betul nanti dia tolak pula satu markah. Sebab final answer you salah. Okay. So before you nak factor ke you nak factorize tu you kena check dululah. Okay. Tapi tak apa kalau you tersilap pun dia akan potong satu je lah. Asalkan yang atas tu semua you dah betul. Okay. So ni untuk you punya by parts. Okay. So lagi satu jangan tinggal yang dx ni. Daripada dv ni dx. Okay. Sebab kadang tu you salah yang benda sikit-sikit macam tu lah. Nanti salah atas ni sikit. Betul tu sikit. Nanti daripada 7 marks ni dia potong satu-satu dia tinggal 4, 3 macam tu je. Okay. So kalau boleh jangan ada silap. Benda yang macam benda simple macam tu. Okay. So ni untuk by parts. Ni contoh chapter 3 lah. So chapter 3 you boleh study dua tu je lah. By parts dengan partial fraction. Okay. Lepas tu question number 2. So question number 2 ni refer to question area dengan volume. So chapter ni chapter 4. So chapter 4 pun sama. Dia ada dua part, area dengan volume. So dia akan keluar benda tu je lah. Area dengan volume lah. So kan, kalau kita tengok pasir pun, Oktober pun sama. Dia keluar satu soalan area dan satu lagi soalan volume. Cuma volume tu dia ada tiga method kan. So 3 method tu depends lah. Sama ada dia keluar 2, dia jarang keluar 1 lah. Biasa dia akan keluar paling, at least paling kurang pun dia akan keluar 2 method daripada 3 tu. Ataupun dia keluar 3 method. Kalau kita tengok tahun ni, dia keluar berapa method. So kalau you tengok yang ni, dia keluar cylindrical dengan washer. So macam tu lah. Biasanya method untuk volume dia ada 3, dia akan keluar 2 biasanya. So 2 tu mana satu tu saya tak tahulah. Tu you kena study lah. Nak selamat you kena study 3 method. Okay, tapi area ni you memang kena study lah. Biasa area dia akan keluar satu soalan lah. Area, lepas tu satu lagi volume. Okay, so area. Find the area of the shaded region. So kita nak calculate area of the shaded region. So kalau area sama juga, you boleh tengok mana yang sesuai. You nak integrate respect to y ataupun integrate respect to x. Okay, tapi saya lebih concern mana yang you dapat integration yang satu function. Okay, you tak perlu ada makna satu function limit pun dia ada satu limit je. Tu lagi senang you nak integrate. Okay, so kalau you tengok kat sini, you nak calculate area. So area you boleh try dulu kalau you tak tahu you nak ambil respect to x ataupun respect to dx. You kena try buat strip. Okay, you punya strip tu, dx strip dia is vertical. So dah tahu dx dia vertical. Kalau dy strip dia must be horizontal. Okay, so you try buat strip. Okay, contoh saya buat strip pada vertical dulu. Okay, contoh saya nak pada dx. So saya buat strip kat sini. So strip ni you kena check. Kalau saya buat strip kat sini, dia dah bertukar dah dia punya length dia. Okay, so kalau strip yang first ni,
bawah dia, okay, so bawah dia sama dengan yang ujung ni. Ni strip A, this one strip B. Okay. So kalau refer strip A ni, dia punya lower function sama dengan strip strip A dengan strip B, lower function dia sama pada x-axis. Tapi dia different pada upper function dia. So upper function for strip A refer to function y equal to x power 1/2. Tapi kalau strip B, upper function dia refer pada function y equal to 6 minus x. Okay. So kalau dia different function ni, makna limit dia you kena ada dua nanti. Makna you kena jadikan dia satu region A, satu lagi region B. Biasanya kalau saya tak prefer macam tu lah. Okay, sebab nanti you kena ada, dia macam, you kena buat dua part lah kan. Tapi depends lah, kalau you rasa you boleh nak buat, boleh je. Okay, yang ni untuk satu. Ataupun yang last part ni, you boleh pakai triangle pun okay. Solve pakai triangle. Okay, formula for triangle. Itu pun okay lah. Okay, itu satu. Ataupun you nak pakai horizontal. Horizontal strip, you kena tukar jadi horizontal. So kalau horizontal strip, maknanya dapat satu je. You punya right dia, this function. So ini left function. So right dia function ni. Okay, so example saya pakai dy lah. Okay, so kalau saya pakai dy, you akan dapat limit dia daripada right. So right dia function yang ini. Okay, maknanya saya nak pakai you punya horizontal, dy. So right dia refer to function y equal to 6 minus x. And left is equal to function y equal to x1/2. Okay. So kalau you nak pakai respect to dy, you can tukar function dia. So tukar function in terms of y lah. You jadikan x dia subject. Okay, contoh kat sini saya akan jadi x. So x is equal to 6 minus y. And this one is equal to x is equal to y square. Okay, so nanti kita nak calculate length dia mesti yang right minus left. So yang ni you punya right minuskan dengan left. Okay, so saya nak calculate area. So area is equal to, okay, limit dia mesti daripada y sebab kita nak ambil daripada dy. So dy limit dia from y maknanya kita ada 0 until 2. So 0 until 2. And dia mesti right minus left. So right is function 6 minus y minuskan dengan y square dy. Okay. So yang ini you punya function lah. Okay, so you dapat function, you boleh expand dulu 0 sampai 2. Untuk area, okay, you kena make sure you punya function ni jangan ada bracket dia. Okay, you remove dulu bracket dia, lepas tu baru you integrate. Maknanya kalau di sini you akan dapat 6 minus y square dy. Okay, sebab kalau tu bila ada bracket tu, kalau tu you silap integrate. Contoh kat sini, ni function dia simple. So mungkin you tak silap lah, tapi kalau function dia macam complicated sikit, kalau you tak remove dia punya bracket tu, nanti simbol je takut you tak perasan dia ke. Okay, contoh kat sini minus. Nanti kalau kat sini you ada dua term, nanti you kena, simbol dia akan bertukar lah. Sebab tu you expand dulu, baru you integrate. So jadikan dia macam ni, lepas tu baru you integrate. Okay, so dia akan equal to you integrate dapat 6y minus y square over 2 minus with y power 3 over 3. Okay, so ni 0 until 2. Lepas tu nanti you kena substitute Okay, so exam tunjuk you substitute ni. You substitute the upper and lower limit. Tapi kalau 0 tu tak apalah kalau dia tak 0 je sebab dia 0 semua. Okay, tapi kalau ada value ni you kena tunjuk. You substitute macam ni. You substitute the upper and lower limit. Okay, so baru you akan dapat answers dia. So answers is equal to 22/3 unit square. Okay, so yang ni dia ada 7 marks. So 7 marks dia, first markah dia bagi pada kat sini, you convert dia betul. Ni you tukar function pun dapat markah. Asalkan betul lah, you tukar tu function dia. Lepas tu markah dia akan bagi pada you punya boundary. So boundary pun mesti betul. Kalau you salah function tapi boundary betul, you still dapat markah. So boundary pun penting.
Walaupun you nampak dia ni awal je kan, tapi dia kalau you betul boundary, dapat juga satu markah. At least dia dapat satu markah lah boundary dia. Okay, boundary dia mesti sama dengan dy lah. You jangan letak boundary pada x pula. Kecuali you ambil respect to dx. So kalau respect to dx, boundary dia from x axis. Okay, baru dia akan dapat markah. Tapi kalau you ambil dy, maka dia akan refer pada boundary pada y lah. Sebab tu kita ambil 2 until 0. Okay, so boundary pun dapat markah. Lepas tu, you minus right minus left pun dapat markah lagi. Ni kalau you pakai yang horizontal lah. You dapat horizontal strip. Kalau you pakai vertical strip, maknanya kalau you pakai dx, maka dia akan bagi upper minus lower. Pun sama markah dia benda yang sama lah. Okay. Lepas tu markah dia next pada integration. You integrate. Okay. Lepas tu you substitute value. Lepas tu you final answer. So tu cukup 7 markah. So final answer pun macam biasa, dia 1 markah je final answer. Okay. So semua step dia you nak dapat full mark, mesti tunjuk semua step. Macam ni you convert pun you kena tunjuk. Kalau tiba-tiba je ada function, tak ada pun tiba-tiba you tunjuk convert ni, tiba-tiba you masuk terus dalam you punya function tu, dia akan tolak markah. Okay, sebab tu semua calculation you jangan buat kertas lain. Ada certain student dia bukannya meniru, tapi calculation dia buat dekat rough paper. Lepas tu yang dia submit tu yang bukan tak ada yang calculation dia. So kalau semua calculation you buat je dekat dalam you punya paper tu, sebab nanti kan you nak scan kan. Dia tak ada limit page pun, you nak buat sampai 10 page pun tak apa. Okay, so semua calculation, asalkan calculation dia semua dalam tu, you jangan buat atas paper lain. Okay, nanti saya tak nampak you punya calculation mana. So kalau you nak convert function, make sure you tunjuk you convert macam ni. You tunjuk daripada y kepada x. Lepas tu baru you masuk dalam dia punya formula. Okay. Lepas tu integrate pun sama. You mesti tunjuk dia integrate, dia ada markah. Okay. Lepas tu you ada markah substitute pun ada markah. Okay. Lepas tu baru dapat final answer. Sebab tu kalau you terus skip semua step, you dapat final answer je, tu yang markah you banyak hilang. Okay. So kalau you tengok paper kawan you yang dapat A test hari tu, dia semua step boleh tunjuk, step by step untuk dapat full mark tu. Okay. So ni untuk area. Next, kita ada okay. So next ada volume. Okay, so volume. Okay, so kita ada B. Using cylindrical shell method. So find the volume generated when the shaded region is revolved about y equal to -1. So you kena refer balik you punya diagram. So kita nak revolve pada y equal to -1. Okay, so ni you punya diagram. Kau ni saya lukis balik lah you punya diagram. Okay, so dia nak revolve pada y equal to -1. Ni pun sama. Student, saya biasa tunjuk biasanya student buat silap lah. Biasanya yang sebelum ni batch you lah. Yang you punya senior semua. You nak buat y equal to -1 pun, you kena check betul tak line you pada y equal to -1. Ada yang tersilap dia buat x equal to -1. You silap je line dia, nanti dia punya banyak hilang markah lah sebab you dah salah dia punya revolve tu. So y equal to 1 makna line tu dia mesti pada y lah. Contoh y -1 you dekat mana? Kat bawah ni kan. Ni -1, y dia. So ni you punya y axis. So y -1 dekat sini. Ni yang line y equal to -1. So you double check. Mungkin soalan tu mungkin dia ada bagi setiap line ataupun dia tak bagi line. So kalau tak bagi line makna you yang kena draw line tu, you kena check betul-betul lah. Kalau dia nak y equal to -1 ke dia nak x equal to -1. Kalau dia nak x equal to -1, dia mesti pada x punya line tu. So kalau y maknanya pada y lah, along the y axis. So ni pada axis of the revolution. So ni punya shaded region. Okay. So kalau you tengok dia ada gap. Tapi dah bagi method, so dah bagi method senang lah. You terus pakai shell method. Kalau tak bagi method, you kena determine lah method mana yang sesuai. Okay. So ni using cylindrical shell method. So kalau shell method, you punya axis tu mesti parallel. You punya strip mesti parallel dengan axis of the revolution. Okay. So you punya axis of the revolution pada y equal to -1. So strip you mesti horizontal. Macam ni. Okay. So strip you horizontal. Next, you boleh determine lah. Okay, what is the formula for cylindrical? Kita ada 2 pi RH.
Okay, so formula untuk volume ni semua dibagi final nanti. So kita ada 2 pi RH. You kena determine what is the R. Okay, so R refer to the radius. So radius U is also refer to the radius makna between strip dengan axis of the revolution. Okay, so thickness dia is dy. Okay, so biasa dy saya assume ni as y. So nak cari U punya panjang dia mesti Y minus 1. So Y minus 1. So you akan dapat Y plus 1. Okay. And kita kena determine H dia. Okay. So H is height of the cylinder ataupun in terms of strip ni dia punya length. Panjang strip tu. So kalau strip tu horizontal macam biasa nak cari panjang dia mesti right minus left. Okay, so right minus left, right dia function yang straight line ni. So function straight line is equal to, tadi kita dah kira yang A tadi kita dah convert dalam bentuk Y. Okay, so function dia mesti dalam Y. Okay, so function yang ini is equal to X is 6 minus Y. So lagi satu function dia is X is equal to Y square. Okay, so cari line dia mesti yang right. So right refer to 6 minus Y. Minus with the left function y square. So minus y square. So you state 2 ni pun dah dapat markah 2. Okay, the full total ada 8 marks kat sini. Okay, so you betul R, you betul H dapat 2 dah. You tak solve pun lagi. Okay, sebab tu you kena tahu teknik tu macam mana you nak solve untuk sama je kalau washer, this pun sama. Kalau washer you kena state what is the outer radius, what is the inner radius. Then you akan dapat markah dia berapa. Okay. Kalau this radius 1 je. So you state berapa radius dia. So dapat markah 1. Okay. Asalkan betul lah yang you state tu. Okay. So ni R dengan H. So you dapat R dengan H. Next you substitute dalam formula dia. So V is equal to integration 2 pi RH and thickness is dy. Okay. Jangan lupa thickness dia. You tak ada thickness nanti dia potong satu markah. Okay. Lepas tu you kena substitute limit sebab you punya thickness dia dy. So limit pun mesti daripada y axis. So kalau refer pada y sama macam tadi lah kita ada 0 and 2. So 0 and 2. Lepas tu R dia substitute balik y plus 1. And height dia is 6 minus y square. Okay. And thickness dia dy. So yang ni yang saya tak kata tadi. Saya nak you expand. You expand, you kena remove bracket. Sebab ada student yang dia tak remove bracket terus, dia integrate. Maknanya y jadi y square over 2 plus y. Lepas tu dia buat bracket lagi sekali, dia integrate pula 6y minus ni tak boleh You tak boleh terus integrate dengan bracket dia ada multiply kat sini. You kena expand dulu. Expand, remove bracket dia, baru you integrate. Okay. So maknanya V, you ada 0 until 2. You expand, you akan dapat 6 plus 5y minus 2y square minus y cube dy. So dah hilang semua bracket, baru you integrate. Okay, so saya integrate become 6y plus with 5y2 over 2 minus 2y3 over 3 minus y4 over 4. Okay, so 0 until 2. Okay, next step pun sama. You tunjuk, you substitute value apa tu. Maknanya 6, 2 plus 5 over 2, 2 square. Okay. So minus with 2 power 4 over 4. Okay, so minus dengan 0. Okay, so nanti you dapat answers dia. Answers dia, sorry ada 2 pi ke sini. So sini 2 pi. Sebab dia 2 pi RH. Ni 2 pi dia saya letak kat luar. So 2 pi, this one is the R and this one is the H. Okay. So nanti answers dia become 76 over 3 pi. Okay. So markah dia nanti sama juga. Dia akan bagi you pada limit. Nanti pada limit dia pun dapat markah. Pada limit, lepas tu pada you punya, masukkan dalam you punya formula. Ni semua satu markah lah. You masukkan dalam you punya formula. Lepas tu you integrate, ni you integrate, lepas tu you substitute value, lepas tu you akan dapat final answer. Okay.
So you kena markah dia akan bagi pada setiap step. Okay, so jangan skip step. Ni untuk yang B. B nak solve using cylindrical shell method. Lepas tu yang C. C dia nak you set up je. So set up maknanya tak perlu solve lah. Using washer method. Okay. So kalau you nak set up using washer method, so saya pakai diagram yang sama. Okay, kalau washer method. Okay, so saya buat diagram dia. Okay, so you punya diagram. Okay, so washer method dia nak revolve at x is equal to 6. So kalau x is equal to 6 dekat sini ni pada line x is equal to 6. So you check betul-betul you punya line tu. Betul tak x ke ataupun y. Okay, so x equal to 6 and then you put the region. Okay, so dia nak you solve using washer. So washer makna you kena ada outer radius dengan inner radius. So kalau kat sini you punya outer radius you yang ini. Ni you punya outer radius. And this one is the inner radius. So nak calculate outer radius, dia mesti yang right minuskan dengan left. So left tadi function x equal to y square. So yang panjang ni kat sini is 6. So 6 minuskan dengan this side. So this line is equal to y square. So 6 minus y square. And for inner radius pun sama. You ada 6. So 6 minuskan dengan this line. So this line tadi kita ada kita ada 6 minus y. So x is equal to 6 minus y. So kita ada 6 minus with 6 minus y. Okay. So nanti you akan dapat yang ini is equal to y je. Okay. So nanti markah dia kat sini lah dia bagi you punya outer dengan you punya inner radius. Lepas tu nanti you substitute dalam you punya formula. Okay, so formula kita ada V is equal to pi. Okay, dia pi je. Pi, lepas tu limit dia sebab dia horizontal, so ambil pada y juga. So 0 until 2. And we have r square. So 6 minus y square. So minuskan dengan y square dy. Okay, so nanti you akan dapat formula markah dia dekat limit. So limit ni penting, dia ada markah dia spesifik untuk limit saja. Okay, limit. Lepas tu you kena ada you substitute ni. Lepas tu last sekali you punya final answer lah semua. Okay, so kita ada 5 marks. So ni untuk question number 2 untuk volume. Okay, ada soalan tak untuk volume? Madam, Ya. Yeah. untuk soalan Soalan mana? soalan B. Soalan B. Dia kan tak mention tinggal dalam pi kan? Betul. Macam tinggal dalam pi ke ataupun kena tukar juga? Kalau dia tak mention, dia itu depend. Maknanya kalau you nak buat dalam pi boleh, ataupun you nak buat dalam decimal. Maknanya you multiply terus lah kan? You multiply terus dengan pi, maknanya you akan dapat decimal numbers kan? Tu pun boleh. Kecuali dia punya soalan tu dah state dah, dia nak answers tu in pi. So kalau dia state then you kena dalam pi lah. Kalau dia tak state tu depend. Pi boleh, dalam decimal numbers pun boleh. Okay madam, thank you. Okay. Okay, so ni question number 2. Next saya nak masuk question number 3. So question number 3 ni untuk chapter 5. Okay, so chapter 5 pun ada dua. Dia ada dua method lah. So you can study dua jugalah. So method satu dia ada separable, satu lagi dia ada linear differential equation. Okay. So soalan dia mungkin dia akan keluar dua-dua. Macam you tengok yang April 2019 dia keluar dua. Dia keluar separable dengan linear differential equation. Tapi ada certain tahun dia keluar salah satu. Tapi tengoklah. Tapi nak selamat you kena study dua lah method Kalau question number 3. Okay, so question number 3, given a linear differential equation. Ni you kena study balik, recall balik yang notes untuk differential equation chapter 5. Okay, so dia nak show that the integrating factor is x times with e to the power of 5x. Integrating factor saya rasa formula dia bagi ya. So kalau tengok formula dia bagi formula for integrating factor. So you tak perlu hafal. Okay, so you nak calculate integrating factor, formula dia is
integrating factor ataupun kita panggil IF. Okay, integrating factor is exponent integrate of px dx. Okay, tapi formula dia bagi macam ni je lah. Still you kena tahu what is the px. Okay, so px tu maknanya you punya general. You kena refer balik you punya general form of the linear differential equation. General form pun tak payah hafal. Dia dah bagi dah general form dia. General form for linear differential equation is dy over dx plus with pxy equal to qx. Okay, ni you punya general dia. Okay, so you kena compare. Daripada yang dia bagi ni, you kena convert dulu dalam general form. Baru you boleh solve. Macam kalau kat sini you nak compare tu you kena tengok dia punya first term ni je. Kalau first term dia mesti dy over dx. Dia tak boleh ada coefficient depan dy over dx. Kalau you tengok yang dia bagi ni, dia ada x depan ni. So kalau ada x, maknanya you kena reduce dulu. Ataupun you kena remove. You kena remove x tu, jadikan dia dy over dx je. Okay, so sekarang you ada x, dy over dx. So plus with 1 plus 5xy. So equal to 2e negative 5x. Okay, so saya nak remove x, mana you kena divide lah. Divide each term tu with x. Okay, and becomes dy over dx. Dy over dx plus with 1 plus 5xy. So overkan dengan x equal to 2e negative 5x over x. Okay. So ini saya nak tukar dalam bentuk standard form dia. Okay, so you dapat satu markah di sini. Bila you dah tukar dalam bentuk standard dia. Okay, so you dapat bentuk standard, baru you boleh calculate determine. You determine dulu what is the px. Okay, so daripada sini, you compare. So saya compare with general form. General form dia is dy over dx plus with pxy equal to qx. Okay. So tapi you kena tengok juga ni dia bagi dy over dx. Dia boleh tukar variable. Dia boleh bagi you contoh dy over dt ke, or dia bagi you dx over dy. So tak kisah kalau dia tukar dia punya differential equation ni, you kena tengok nanti dia punya ni pun akan tukar. Yang ni dia bagi general ni dia untuk dy over dx. Tapi yang penting you kena tahu mana dependent, mana independent. So dependent yang atas. So yang atas ni is dependent variable. Yang bawah ni is independent. Okay, so nanti formula dia kalau dia tukar variable, dia buat dy over dt ke dt ni, yang penting you kena you nak buat balik form dia, dia mesti ikut mana yang dependent, mana yang independent. Contoh dia bagi you in terms of dy over dt. So kalau dy over dt, you punya general form dia akan jadi dy over dt, so pluskan dengan pt lah. pt, so kita ada y equal to qt. Okay, so dia akan depends pada you punya differential equation. Mana yang you punya yang dia bagi ni, yang ni dia bagi in terms of dy over dx. Dia ikut yang ni, dy over dx. Kalau dia bagi, kalau dia tukar differential equation, then you punya general standard form ni pun you akan tukar jugalah. Okay, so ni saya compare, saya nak determine what is the px. So px ni is the coefficient for the y. So coefficient for the y is, so you boleh determine px is equal to 1 plus 5x over with x. Okay, so ni pun dapat lagi satu markah. Markah untuk you dah determine, you dah tahu apa dia punya px tu. Okay, so you dapat px, next you boleh substitute dalam formula for integrating factor. So kat sini kita dapat dua markah lah. Okay, next you nak determine integrating factor. Okay, so formula for it, so px you dapat tadi is 1 plus 5x over with x. Okay, ni saya boleh simplify. Simplify dapat 1 over x plus 5x over x. Maknanya you separatekan denominator dia. So dapat 1 over x plus 5.
Okay, so saya nak determine integrating factor. Formula is E integrate Px dx. Okay, so kita ada E integrate Px. So Px ni saya ambil yang after saya simplify 1 over x plus 5 dx. Okay, so you integrate E, integrate 1 over x, kita ada ln x plus dengan 5. Okay, so equal ln x ni pun biasanya kalau nak selamat you letak ni modulus dia. Biasa ln kan dia ada modulus kan, so you letak modulus dia. Okay, sebab ada certain nanti dia penting modulus ni bila you nak masukkan initial condition. Dia kalau just nak solve je tak apa, tak ada modulus. Tapi kalau contoh you ada initial condition, dia ada bagi you x equal to -1, y equal to 0 contoh. You kena letak modulus. Modulus ni dia akan make sure value of x tu dia always positive. Kalau you tak letak modulus nanti, dia akan jadi negatif. Okay, so takut you tak perasan value tu jadi positif. Yang ni kalau dia ada initial condition lah. Condition kena hati-hati sikit kalau untuk ln. Okay, sebab nanti dia akan jadi positif. So ini untuk E ln x plus 5. Okay, lepas tu you nak simplify dia. You boleh simplify sebab dia suruh you show kan. So show maknanya you kena sampai you dapat answers yang dia suruh show tu. Okay, so ni saya simplify using properties of the indices. So kalau plus saya tukar jadi multiplication, multiply. Okay, and also equal to E dengan ln you boleh cancel, so dapat modulus x times with E to the power of 5. Ataupun you nak proof yang dia bagi tu, dia bagi x E to the power of 5x. So ni 5x ke? E ln x only 5x. Okay, so you integrate 5, you dapat 5x. Okay, so you dapat answers dia. X E to the power of 5x. Okay, so ini untuk number 1. You nak determine untuk yang A. Kita nak determine integrating factor. A1 integrating factor. Next dia nak use solve. Okay, solve for the differential equation. Ada nak masuk ke? Sekejap Okay. Okay, so you akan dapat x E to the power of 5x. Okay, ni untuk A1. Next, dia nak use solve. Solve for the linear. Okay, so nak solve, you ambil balik yang you dah tukar ni, yang ni. You mesti ambil balik yang ni. Sebab tu penting bentuk ni. Kalau you salah bentuk ni, nanti you punya integrating factor salah, you nak solve pun dia salah. So yang you kena double check after you simplify ni. Betul tak you punya standard ni, standard differential equation. Okay, so saya copy balik yang you dah dapatkan dia punya standard form tu. Kita dah okay. Next we have, okay, so standard form tadi kita ada dy over dx plus with 1 plus 5x over with x, y. And we have 2e negative. 2e negative Okay. Betul. So 2e negative 5x over x. So 2e negative 5x
overkan dengan X. Okay, so ni yang kita dapat standard form tadi. So kita nak solve using linear differential equation. So integrating factor ni saya copy balik. Integrating factor tadi dia dapat X, E, 5X. Okay, so you kena refer balik you punya notes. You nak solve for linear differential equation, dia ada beberapa step. So saya ingat total step dia berapa. Tapi dia akan, first step dia yang dia akan tukar dulu dalam bentuk standard form. So ni dah buat dah, ni punya step 1, tukar dalam bentuk standard form. Step 2, tak silap saya dia kena buat integrating factor. So you dapat dah integrating factor. Next step dia you kena multiply. Ni contoh step 3 lah. Ni you kena check balik lah. Step dia, saya tak ingat dia punya order step dia macam mana. Okay. Tapi after you dapat integrating factor, you kena multiply balik dengan standard form tadi. Okay, so kita ada X, E, 5X. So multiply tu maknanya multiply each term. Kita ada 3 ni, 1, 2 dengan 3. So kena multiply satu-satu lah. So dy over dx, okay, pluskan dengan xe 5x timeskan dengan 1 plus 5x over with x and y. Okay, times equal to xe 5x times with 2e negative 5x overkan dengan x. Okay, so you kena simplify. So simplify and we have x E 5x dy over dx. So plus with, ni simplify you boleh cancel dulu lah. X ni you boleh cancel. Okay. Lepas tu ni depends. You nak expand boleh, you tak nak expand pun tak apa. Sebab nanti kita akan convert into product rule kan. Contoh ni saya tak expand lah. Okay. Okay, ni saya copy je. Okay, so you pun kalau you tak nak expand pun tak apa. Saya takut nanti you expand dia salah pula. Okay, so you copy je balik ke sini. Cuma mana you hanya simplify mana yang ada term yang sama. Jadi term yang sama saya cancel lah yang X. Okay, betul lah saya copy. Yang ni pun sama, saya cancel dulu yang X ni. And we have, okay, so kat sini E 5X dengan E negative 5X. You boleh apply indices. Kalau indices base dia sama, exponent, then power dia you boleh plus kan. So you akan dapat 5x, you akan dapat plus dengan negative 5x. Sebab dia dapat E 5x times dengan E negative 5x. Okay, so 5x plus negative 5x, you akan dapat equal to E power 0. So this side you akan dapat 2 E power 0. So E power 0 also equal to 1. So you akan dapat 2 je. Okay. So you punya after you simplify, so plus dengan E 5x 1 plus 5xy. So equal to 2. Okay. Ni you dah simplify. Next kita nak derive. Ni step 3. Step 4 dia kita nak derive dalam bentuk product rule. Okay, so product rule ni pun senang je sebab kita dah ada formula. So kalau you lupa, you boleh refer balik you punya notes untuk linear differential equation ni. Formula macam mana you nak derive dia punya product rule daripada sini. Yang kita ada two side kita ada left hand side dengan right hand side. So yang left hand side ni, so left hand side ni saya nak convert dia into product rule. You akan dapat d over dx dia berapa. Okay, baru you akan dapat equal to 2. Okay, so you nak convert into product rule ni, contoh, so saya copy balik yang tadi. Kita ada x, E 5x, dy over dx, plus with E 5x, 5x plus 1, y, so equal to 2. Okay, so saya nak convert yang left hand side ni into product rule. So d over dx. Okay, so formula dia integrating factor dia multiply dengan y. So integrating factor tadi kita ada x e 5x. Okay, multiply dengan y. Seterus you dapat you punya product rule ni if integrating factor multiply dengan y. Cuma y tu dia tak semestinya y. Yang ni dia y sebab dia punya dependent dia y. Kalau you tengok you punya differential equation ni dia in terms of dy over dx. So y ni you punya dependent.
Okay, so saya nak you tahu bukan setakat dia multiply dengan Y, makna you kena multiply dengan dependent variable. Sebab kalau dia tukar variable nanti kat sini pun dia akan tukar. Contoh dia nak variable dia dx over dt. Okay, so dx over dt makna you punya dependent is x. X is dependent, then formula dia akan jadi integrating factor multiply with x lah. Maknanya sesuai formula dia integrating factor multiply with the dependent variable. So you kena tengok you punya differential equation tu apa yang dependent dia. Okay, you kena multiply dengan dependent. Tapi kat sini dependent dia y, sebab tu saya multiply dengan y. Okay, tapi yang integrating factor tu memang fix lah. Formula you punya integrating factor apa, cuma yang berubah dia dekat sini. So you kena multiply dengan apa variable yang untuk dependent. Okay, so kat sini saya multiply dengan y lah sebab yang y is the dependent variable. Okay. Lepas tu pada right hand side dia kita ada 2. So dah dapat ni, yang ni kita consider as step 4. So step 4 makna you dah derive dalam bentuk product rule. Okay. So after step 4 ni, next step dia dah tinggal sikit je lah. You kena integrate. Okay. So integrate and you kena letak dx lah kat sini. Okay. So integrate and you have, so ni step 5. So step 5 maknanya you kena integrate d over dx. Kita ada x e 5xy. So equal to integrate 2 dx. Okay, so integrate pada right hand side senang je, you hanya copy je. Integrate pada left hand side, you copy. Okay, tapi untuk right hand side ni you kena integrate lah. Maknanya untuk linear differential equation ni, you hanya integrate pada right hand side je. So integrate 2 becomes 2x. So 2x pluskan dengan c. So after you integrate, terus you pluskan dengan c. After you plus c, baru you simplify. Okay. So jangan simplify dulu. Plus c pada final answer. Nanti jadi lain. Okay. So plus c tu you terus masuk after you integrate. Integrate 2 ni dapat 2x, terus you pluskan dengan c. Next baru kita derive what is the y. Okay, so y is 2x overkan dengan x e 5xy. So plus with c over x e 5xy. Okay, lepas tu boleh simplify and becomes 2 over e 5xy plus with c over x e 5xy. Okay. So dia ada 4 marks ni. So ni you punya 4 marks. So 4 marks dia maknanya first dia akan bagi you multiply. So 4 marks dia start pada sini lah. Okay, so yang ni you punya first marks dia. You multiply pada step 3. Sebab tu you punya linear differential equation dia bagi guideline kan step tu. Kalau you punya notes, you kena ikut setiap step dia. Nanti markah tu dia pun sama, dia akan ikut step yang dia tunjuk dalam you punya notes tu. Okay, so step 3 dia suruh you multiply. So dia akan dapat markah lah kat sini untuk you multiply dengan you punya integrating factor. Okay, next markah dia you simplify. So simplify you dekat sini. Okay, so you multiply, lepas tu you simplify. Okay, so markah sama, dia ada error carry forward. Contoh you multiply silap. Okay, you tersilap multiply, sepatutnya you multiply dengan integrating factor x e 5x. Tapi exam contoh you dah you tertinggal x, maknanya you multiply dengan e 5x je. Okay, so you tak dapat markah lain ni. Tapi bawah dia you akan dapat markah asalkan you simplify. Okay, walaupun you simplify tu benda yang salah. Okay, tapi still boleh dapat markah lah. Asalkan you tunjuk step dia. Jangan tiba-tiba je dapat answers. Tak ada step kan. Okay, so kat sini dapat 2 markah after you simplify. Okay, next you integrate. Okay, so kat sini simplify. So ini you derive. Lepas tu you derive kat sini. You derive product rule. Lepas tu dia terus kepada final answer. Ini. Okay, sebab dekat sini dia consider you hanya integrate 2 je. So function dia simple, so dapat 2x. Okay, lepas tu terus dapat you punya y.
Okay, so you dapat 4 marks kat sini. Okay, ni untuk yang linear differential equation. Okay, so soalan pun sama. Kalau linear differential equation, you kena ingat semua step dia. You kena follow je step dia. So markah dia pada every step dalam you punya notes tu. Okay, so you jangan, sebab internet, kalau you tengok internet, dia kadang tu dia tak ikut pun step dia. Dia ada mungkin ada step sendiri ke, ataupun dia ada skip step, sebab biasanya internet dia hanya tengok final answer je. Okay, so you kena tahu betul macam mana teknik dia, method you nak solve. Okay, so ni untuk linear differential equation. Okay, so saya dah pergi pada B, question 3B. 3B untuk second method. Ya. Nak tanya, yang ni kan kita memang kena darabkan dengan Y ke? Bukan kita macam tinggalkan Y? Sebab kalau tengok dalam jawapan dia macam, jawapan ni 2 over exponential 5x je, tak ada darab Y pun. Sekejap ya, final answer dia apa? Final answer yang saya bagi tu. Final answer yang mana ni? Soalan ni Ya. Final answer dia Y kan? Ada tinggal Y je kan, dia tak ada 2 over exponential 5xy. Dia ada 5x je kan? Oh sorry, betul. Sebab kita dah derive Y kan, so ni tak ada lah Y dah. Betul. Tak ada Y dah kat sini. Okay, sebab you dah derive Y. So daripada sini, you derive Y, makna you transfer yang ini je. You transfer ni belah sini. So you transfer XE to the power of 5x. So ni pun sama, XE to the power of 5x, yang ni pun XE to the power of 5x. So dapat yang ni answers dia. So Y dah tak ada, sebab Y tu you punya subject kan. So Y subject dia, lepas tu you akan dapat you punya variable, makna you punya equation dia in terms of X. So untuk linear ni, you derive you punya Y berapa, so belah sini you punya X je lah. X term dia. Okay, boleh? Thank you, madam. Okay. Lagi soalan tak? Okay. Tak ada Okay, so saya nak masuk yang second method. Dia ada dua method ataupun dua types, two types of differential equation. Okay, satu yang linear, satu lagi yang separable. Okay, so ni untuk yang B, separable differential equation. Okay, so chapter 5 pun you study dua method dua-dua you kena study sebab you tak tahu mana satu keluar. Mungkin dia keluar salah satu ataupun dia keluar dua-dua. Okay, so separable differential equation. Okay, separable makna you kena separatekan variable dia. Dia mesti X pada satu side, Y pada satu side. Okay, so kat sini sama juga, dependent dia Y, so yang atas ni is dependent and X tu is independent. Okay, so saya nak solve dia, saya nak separatekan variable X square dy over dx. So equal to, ni saya factor kan, dia dapat Y and X minus 1. Okay, so kita nak separatekan variable dia. Dia biasanya pada satu side tu yang dia ada dua side kan. Dia ada dua side, dia ada left dengan right. So kat sini, so kat sini you punya, okay, so yang ni you punya left, so ni you punya left side, and then this one is the right side. Okay, so left biasanya dia mesti yang dependent. Dependent pada left, you punya independent pada right lah. Okay, makna kat sini you punya left tu mesti Y. Okay, so kalau saya transfer, you akan dapat in terms of dy over Y. Okay, saya transfer Y pada satu side, and you have X minus 1 over with X square times with the dx. Okay, so ni markah dia satu markah ke sini, you factor, lepas tu you separatekan variable pun dapat satu markah. You separatekan makna yang betul lah. Dia punya position Y dekat mana, position X dekat mana, dy dekat mana. So inilah markah. You dah separatekan variable dia. Okay, lepas tu you kena integrate. Okay, so you integrate both side, you akan dapat 1 over Y dy. So integrate X minus 1 over with X square dx. Okay, so you nak integrate 1 over Y, dia akan jadi ln Y.
Okay, so dekat sini ln dia, y tu saya letak dalam modulus sebab dia ada initial condition. So kalau ada initial condition, saya suggest you letak dalam modulus. Okay, nanti value dia akan jadi positif. Okay, so ln y, and then this side you simplify dulu, dia akan jadi you nak integrate x over x square minus 1 over x square dx. Okay, and becomes 1 over x minus with x negative 2 dx. Okay, so 1 over x integrate becomes ln x. Ni pun saya letak modulus. Ln x minus with integrate x negative 2. And you will have x negative 1 over with negative 1. Okay, so pluskan dengan c. Okay, ni pun sama. After you integrate je, terus you pluskan dengan c. Okay, lepas tu saya simplify. You have ln y equal to ln x plus with 1 over x plus with c. Okay, so ni you punya equation. Next, saya nak derive what is the y. So kalau tengok step dia sama macam yang linear tadi. Linear you kena derive kan berapa y dia. So ni pun sama, kita nak derive what is the y. Okay, so we have ln, saya copy balik tadi, kita ada ln y equal to ln x plus 1 over x plus with c. Okay, so saya nak derive y, maknanya saya exponentkan both side. Ln y, so equal to e ln x plus with 1 over x plus with c. Okay, so first step dia you kena lnkan both side. Lepas tu you cancel e dengan ln, so dapat modulus y. Okay, equal to, kat sini dia ada 3 part. So you boleh simplify using properties for indices. So multiply with e to the power of c. Okay, so ni boleh cancel. So you have ln y equal to, you have, so EC ni biasa kita assume dia as one constant, e to the power of c. Contoh saya assume dia SA. So yang ni SA, so dapat A. And next you have modulus x times with e to the power of 1 over x. Okay, so you dapat yang you punya y, next baru you substitute yang initial condition. So initial condition given, initial condition dia bagi, okay, so given, okay, y negative 1 equal to 2. So initial condition ni y negative 1, maknanya you punya x ya. So dia akan dapat x dia is negative 1, y is equal to 2. Okay, so substitute x dia dengan negative 1, y dia is equal to 2. Okay, so y dia is 2. Okay, sebab dia modulus, so positif, so terus dapat 2 lah. And you have a, so kalau x ni dia negative 1 kan, tapi bila masuk dalam modulus, dia akan dapat 1 je. Okay, sebab dia dah masuk dalam modulus. So dapat e to the power of 1 over negative 1. Ni kita nak calculate value a. Ini sama macam you solve assignment hari tu. Assignment you nak calculate gross kan, gross problem, you kena calculate dia punya constant a. So konsep dia sama lah. Okay, you nak calculate a dia berapa. So nanti daripada sini a dia you dapat apa ni? So nanti you kira lah a dia berapa. So a is equal to 2 over e negative 1. Okay, a over 2e negative 1 or 2e power 1. So you dapat decimal ni. 2 times e negative 1. 2 times e1. So dapat 5.4366. Okay. So nanti substitute balik pada you punya final equation. So becomes, okay, y is equal to, so kita ada 5.4366. Lepas tu kita ada x
times with e to the power of 1 over x. Okay, ini pun boleh. Or, so kalau you tengok you punya final answer tu, so kalau final answer dia bagi you in terms of 2x e 1 over x plus 1. So final answer ni dapat macam ni sebab dia calculate dulu berapa value A tu. Lepas tu baru you derive Y. Pun boleh juga. Then kalau yang dia dapat dia sama je macam ni. Cuma kalau you expand. Contoh kat sini, kalau saya expand 2x E 1 over x times with E power 1. Okay, so sama juga you akan dapat 2E power 1 times with x E 1 over x. So 2E power 1 ni refer to value yang ni. 5.4366. So maknanya you punya final answer ni dia boleh in terms of decimal macam ini, or you ambil dalam bentuk exponent. Ini pun boleh macam ni. 2E power 1. Sebab tu dia derive dapat macam ni. 2E power 1. Lepas tu dia boleh simplify sebab E ada 2E kat sini. So simplify, so akan dapat 1 over x plus 1. Okay, so depends lah macam mana you nak tulis you punya final answer tu. Asalkan dia maksud dia sama. Okay, so kalau decimal dia mesti dapat 5.4366. You tak boleh dapat value lain. Okay, ataupun you nak ambil dalam bentuk exponent macam ni. You pun boleh. Okay, so either one. Okay, so ni untuk separable differential equation. So step dia semua markah dia pun depend dari situ lah. So kalau markah dia tadi, you ada you dah separatekan the variable. Lepas tu you integratekan dia both side. So kat sini. Okay, so ni you integrate, you letak simbol integration. Lepas tu you dapat answers. So this one satu markah, ini pun satu markah. Okay, next you substitute pada condition. So kat sini dapat markah dah. So 1, 2, 3, 4 dengan 5. Okay, so kalau tengok kat sini, you tertinggal simbol integration. Pun sama, dia akan tolak markah, dia akan satu markah tolak. Okay, you kena letak simbol integration walaupun you integrate. Okay, dy over dx, lepas tu terus ke sini. You terlupa letak simbol integrate tu. Dia akan tolak satu markah. Sebab dia ada markah dia pada simbol integration. Okay. Mana first step dia you ini sebab kita factor. Second marks dia pada you separatekan variable. Yang ni you punya markah dia yang ketiga. You integrate both side. Lepas tu you dapat markah pada each side lah. So pada left hand side you integrate dapat markah. Pada right hand side pun you dapat markah. So you kena buat step by step. Lepas tu next markah dia pada you substitute. Ni. You boleh substitute contoh kat sini lah. Contoh kalau kat sini maknanya you derive. You derive what is the y tu. Ni you simplify, you derive y. You derive y. Lepas tu you substitute. You substitute you punya x dengan y tu. Value x dengan y pun dapat markah lagi. Lepas tu you dapat value of a pun dapat markah. Lepas tu you dapat you punya final answer. Okay. So ni example lah. So markah dia mungkin adakan beza sikit ataupun lebih kurang sama macam ni. Tapi basic dia lebih kurang sama lah. Okay. So markah dia dekat sini kita ada 8 marks. Okay. Ni example of the separable differential equation. Ni chapter 5. Madam, Ya. Yeah. Tapi kan jawapan dia ada negatif. Mana jawapan dia? Jawapan final dia ada negatif. Negatif tu dia positif sebab tengok solution dia positif. Saya tersilap type. Dia positif. Positif 2x e 1 over x plus 1. Dia positif positif. Dia bukan negatif. Okay, madam. Thank you. Ya? Dia ada dekat example 7. Dalam buku. Dalam buku, jawapan dia negatif sebab dia kata kalau x less
Sekejap Question dia tu ni. Question nombor apa? Example 7. Chapter Example 5. 7, chapter 5 eh? Sekejap eh. Okay. Example 7. Example 7. Number 5. Kalau X dia positif eh? Ikut condition X dia kan Melu. Condition X dia. Sekejap eh. X dia negative 1 kan? So kalau X dia negative 1, you masukkan negative 1, you akan dapat X dia greater Y negative 1. Sekejap eh. X dia, so you akan dapat X dia less than 0 kan? Less than 0, so you akan dapat kalau negative 1. Sekejap eh. So kalau X less than negative 1, you akan dapat negative X. So you punya modulus ni, sekejap eh, modulus X. So modulus you ada condition dia, kita ada positif. So kalau positif ni kalau untuk X dia greater than 0. Sekejap eh. So kalau X dia greater than 0. Sorry. So X dia greater than 0, lagi satu kita ada negative X. So negative X ni kalau X dia less than 0 kan? Okay. So sekarang ni you punya X tu value dia negatif. Okay, so modulus ni. So kita ada value X negatif. So kalau negatif kita ambil negatif X. Okay, so negatif X. Oh, okay. Oh, so betul lah. So you akan dapat Y. So you akan dapat kat sini negatif AX E1 over X. Betul kan macam ni? So X tu you substitutekan dengan negatif. Maknanya you substitutekan modulus X tu dengan negatif X. So negatif AX E1 over X. So kalau you substitutekan dengan negatif, so you akan dapat function ni, you kena pakai function yang ini. Okay, so kalau you pakai function ni, you akan dapat Y dia substitute dengan 2. So you akan dapat 2 equal to negative A. So X dia you akan substitute dengan, tapi negative 1. Sekejap eh. Modulus dia still ada lah kan Madam. Modulus dia, sekejap eh. So A, betul lah. So A, X tu dia still substitute dengan negative 1 lah. So negative 1 E 1 over negative 1. So function ni yang ambil A ni. Sebab dia function asal dia modulus. So modulus ni you boleh pecahkan dia kepada X dengan negative X. So kalau X tu less than 0, maknanya kat sini X tu negative 1. So you masukkan value of negative 1 lah. So jadi X je. So modulus tu dah tak ada sebab kita dah pilih function. Modulus X ni maknanya you pilih dia sama ada jadi X ataupun negative X. So bila you dah pilih function, dia akan jadi X je. So negative A, so X tu substitute dengan negative 1. Sebab tu jadi positif kat sini. Asas dia positif ke negatif? Asas dia positif kan? Negatif. You akan dapat A E negative 1. Dapat macam ni kan? 2 over E negative 1. So nanti dapat A dia is 2 over E negative 1. Sekejap eh. So A dia is over 2E. So dapat macam ni kan? Betul lah. So nanti A dia still sama, you akan dapat 2E. So A dia you akan dapat 2E.
Okay, so daripada sini lah A dia you akan dapat 2E. So A dia pun sama dapat yang ini. Tapi you punya find Y dia. So sekarang ni Y dia is negative A X E1 over X. So substitute balik, you akan dapat negative. A dia dapat 5.4366. So dapat X E1 over X. Okay, so ni untuk you punya solution untuk yang B ni. Maknanya B ni kalau modulus, you tukar dulu function dia. Sama ada dapat positif X ataupun negatif X. Maknanya X ataupun negatif X lah. Greater than 0. Kalau X saja maknanya refer to greater than 0. Kalau negatif X ni refer to less than 0. So untuk A dia, value dia sama macam ni. So ni value untuk A, maknanya A tu sama ada you ambil 2E power 2E1 ataupun 5.4366. Okay. So ni you punya, so ni you tak negatif. So kat sini pun ada negatif. Okay. So daripada decimal ni ataupun you nak tukar dalam bentuk eksponen. So eksponen pun sama dapat macam ni. Okay. So you letak negatif. Okay. Boleh? Madam, nak tanya. A tu daripada positif, macam mana dia boleh jadi negatif A? Negatif A mana? Yang ni? Yang kita nak buang modulus tu, lepas tu dia akan jadi negatif A. Sekejap sebab balik sebab dah serabut kat sini. Aku confused sekejap Okay, so saya buat page baru. Okay. Okay. Okay, so tadi kita ada macam ni kan tadi. So saya ambil balik yang ni. Saya ambil start daripada ln Y. Saya ambil start daripada sini. Okay, so you akan dapat ln Y equal to A timeskan dengan modulus. So modulus E power 1 over X. Okay, so saya ambil daripada inilah. Yang after you integrate to simplify. Okay, so sekarang ni you punya modulus ni you ada positif negatif kan? Positif untuk ni, modulus X. Okay, Y ni tak apa sebab dia pada satu side je kat sini. Okay, so kalau modulus X, function dia ni kalau you ingat yang chapter function yang last semester. Chapter function last semester untuk modulus dia ada dua. Dia ada positif so ataupun negatif X. So kalau positif ni dia untuk greater daripada 0 ataupun dia untuk yang negatif ni untuk less than 0. Okay, so kalau function X tu, so sekarang value of the X tu yang dia bagi, kita ada value Y dia berapa? So dia bagi Y negative 1 equal to 2. So ni you punya X and then this one is Y. Okay, so Y dia positif. So kita ambil yang positif lah, Y dia. Okay, lepas tu untuk yang A, okay, so modulus X ni you kena pilih sama ada dapat positif X ataupun negatif X. So you refer pada value of the X. Value X dia sekarang ni negatif. So negatif maknanya you kena ambil yang value dia negatif. So negatif X. So substitute modulus X tu dengan negatif X, E power 1 over X. So dapat function dia, baru you masukkan, so nanti function dia sekarang Y equal to negative A X E1 over X. So ini you punya general solution lah. Okay, lepas tu kita nak calculate A kan. Calculate A maknanya you kena masukkan X dia equal to negative 1, Y is equal to 2. So substitute Y dia 2, so negative A, X dia substitute dengan negative 1 and E 1 over negative 1. So dapat 2 equal to AE negative 1. So nak calculate A is equal to 2 over E negative 1 or 2E1. Ni saya tadi calculate. 2E1 maknanya you nak ambil A tu boleh ambil as 2E1 pun boleh. You tak nak calculate dalam bentuk decimal or you nak convert into decimal dapat 5.4366. So 5.4366. Okay. So ni you punya A. You kena substitute balik kat sini lah.
So nanti solution dia boleh ada dua lah sebab A tu ada dua. So depends you nak ambil mana satu. Kalau you ambil Y equal to negative, A ni contoh saya ambil yang decimal number. So substitute yang decimal, you akan dapat negative 5.4366. Lepas tu you ada X E 1 over X. So ni pun boleh. Or you nak ambil you punya A tu in terms of exponent. So you akan dapat Y equal to negative 2E power 1. Okay, times with X E 1 over X. Okay, so kat sini you boleh simplify dapat negative 2 X sebab E dia ada 2, so base dia sama. So power dia you boleh plus. So negative 2X E 1 over X plus 1. Okay. So depends lah you nak ambil E tu, A tu macam mana. You nak ambil dalam bentuk eksponen atau dalam bentuk desimal. Okay. Boleh? Ada soalan lagi tak? Madam, Ya. kalau soalan tu dia bagi bukan dalam dy dx ataupun dx dy, dia macam satu baris. Kan? Macam mana kita nak tahu dependent dia apa? X. Contoh Nak macam dependent dia, you tengok pada dia punya differential equation tu. Dy over dx kan? Kalau dy over dx, betul? maksudnya tak ada soalan dy dx atau dx dy, dia just macam y dx tolak, dia satu baris. Dia tak Macam ada differential equation. tak ada. Tak ada. Tu soalan di mana? 14. Soalan nombor 14. Example. Example dalam buku. Example 14 sekejap ya. Example 14. Okay. Ni you kena try and error. Yang tu. Macam mana? You kena try and error mana yang boleh separatekan variable dia. Kalau dibagi satu baris je, contoh yang example 14 tu kan. Example 14 dalam buku tu. Tu kalau dia bagi salah satu baris tu susah sikit lah sebab you kena try and error. You kena try satu-satu. Mana yang boleh separatekan variable dia. Ataupun nak pakai linear differential equation kan. Mana yang boleh tukar jadi bentuk linear differential equation. Okay. Yang dia ada bagi soalan exam 14, dia ada bagi y dx minus dengan 4 x plus y power 6 dy is equal to 0. Macam ni maksud you? You tak tahu nak jadi dx over dy or you nak tukar dia in terms of dy over dx kan? Dy over dx. Okay, kalau macam ni maknanya you kena try satu-satu. Mana yang sesuai? You nak jadikan dia dx over dy ataupun jadikan dy over dx? Mana yang you boleh tukar dalam bentuk linear? Ataupun you ada dua method kan? Sama ada you nak tukar dalam bentuk linear differential equation, or lagi satu you nak pakai separable. So you tunjuk dalam separable. You tunjuk kalau you nak jadi separable dia. Okay, contoh kalau saya tukar jadi bentuk separable dia ataupun bentuk linear. Okay, so kalau you pakai linear differential equation, yang ni tak boleh pakai separable sebab dia ada dua term kat sini. You tak boleh separatekan variable dia. So saya pakai linear differential equation. You akan dapat dy over dx. Ini contoh saya pakai, saya ambil dy over dx. So dy over dx minus y overkan dengan 4 x plus y power 6 is equal to 0. Okay, so kalau dapat bentuk macam ni, dia tak boleh form jadikan dia linear. Sebab linear differential equation, dia mesti y tu bentuk linear. Sebab you punya dependent dia y, so y tu dia mesti dalam bentuk linear. Kalau kat sini dia ada y ni linear, tapi bawah ni dia ada y power 6. So kalau ada y power 6, maknanya dia tak boleh dalam bentuk linear lah. Dia tak dapat dalam bentuk linear form ni.
So kalau tak dapat dalam bentuk linear form, you kena tukar, you kena try buat pula dx over dy. Okay, so you try tukar balik. Kalau you buat in terms of dx over dy, you akan dapat okay, so dx over dy. So kalau saya tukar pakai dx over dy, okay, so dx over dy is equal to you akan dapat 4x over y plus dengan 4y6 over dengan y. Okay, so nanti you akan dapat dx over dy minus 4 over yx equal to 4y power 5. Okay, so kalau you ambil dx over dy, you punya dependent akan jadi x. So ni you punya dependent. Okay, so ini pun you punya dependent. Okay, so you punya dependent x, maknanya you punya x tu akan jadi linear. So you tengok you punya form ni. So form the x ni you akan dapat in terms of x power 1. So x power 1 maknanya you dapat linear. So dia boleh tukar dalam bentuk linear differential equation. Sebab tu kita ambil dx over dy. So you kena try and error. Kalau dia tak ada bagi, dia bagi bentuk satu baris macam ni. Okay, tak kisahlah kalau dia tukar variable pun sama. Dia ada dua variable, dia tukar contoh t dengan x. Okay, so satu lagi ni pun t dengan x. Pun sama, you kena tukar dx over dt ke ataupun dt over dx. Okay, boleh? Dia macam kompleks sikit lah. Kalau you nak derive tu. Ya? Yeah? Maksudnya madam dia tengok dekat PX kita tu. Dia punya PX tu linear kuasa 1. Sekejap Yang mana? Kita tengok dekat PX dalam general form. Okay. Okay, yang mana? Kita tengok dekat P kan dy over dx tolak PX sama dengan QX. So kita tengok yang Betul. PX tu kan. You tengok dekat sebab you punya general form tu dia refer pada dependent macam dy over dx. Yang ini dia punya general formal standard form dia akan dapat dy over dx. Dia plus kan? Dia plus dengan dia plus dengan p. Okay, so dia dy over dx, so plus dengan pxy equal to qx. So dia punya general form ni hanya untuk dy over dx. Sebab tu yang ni y. So dia punya dependent dia mesti y. Macam kat sini, dia tak dapat dalam bentuk y. Dia sebab dia ada dua. Satu y dia power 1, satu lagi ada y power 6. Kalau yang bawah ni, dia punya general form dia akan jadi dx over dy plus dengan py lah. pyx. So equal to qy. So kalau tengok dekat lain, dia punya general form tu. So dia punya standard form. Standard form dia refer pada mana dependent, mana yang independent. Okay. Maknanya you tak boleh terus automatic assume semua differential equation bentuk dia macam ni. Okay. So semua ni dia depend pada you punya variable tu. Kalau dia tukar dx over dy, so automatic you punya standard form pun dia akan tukar jadi dx over dy. Kat sini jadi py lah. Py, lepas tu kat sini x. So x dia power 1. Sebab tu saya ambil yang ini. So ni x power 1. So dia match dengan dia punya standard form. So ini you punya qy and then this one is the py. Okay. Macam yang atas ni dia tak match dengan dia punya standard form. Sebab standard form dia mesti y dia mesti power 1. Lepas tu kat sini mesti term x je. Kat sini dia ada y dia power 1 tapi bawah dia yang ni term x dia dah bercampur. Dia ada x dengan dia ada y. So dia tak jadi term x je. Okay. So kalau dia tak match dengan dia punya standard form dia tak boleh lah. Okay, boleh? Boleh, faham madam. Thank you. So ni kalau, ni kena try and error lah. Okay, ni kalau dia tak bagi yang dia punya differential equation. Okay. Ada lagi tak soalan? The 5. So kita ada lagi ya. Kalau yang macam soalan tadi yang kalau yang modulus y tu contohnya y dia negatif, kita yang ni kalau y dia negatif terus konsisten je ke atau
Dia akan jadi negatif. Ni kan, modulus ni tadi kita refer pada X je kan. So Y ni dia automatik jadi positif sebab value Y tu positif. Value Y dia 2. Sebenarnya Y pun sama jugalah. Y ni dia boleh jadi Y ataupun negatif Y. So kalau Y saja, kalau untuk Y tu greater than 0. Kalau negatif Y ni, kalau value dia less than 0. So sama macam condition untuk yang X ni. So ni untuk modulus Y. Okay, tapi kat sini kita choose yang Y yang positif sebab value Y dia is positif